Sejarah telah memperlihatkan kepada kita, sejarah telah pun menunjukkan kepada kita, dan sejarah juga telah pun mengajarkan kepada kita, iaitu negara Israel. Negara yang diwujudkan pada tahun 1948 itu, pada saat dan ketika ini seolah-olah merajai seluruh benua Arab, seolah-olah satu kuasa yang tidak tertanding, seolah-olah satu kuasa yang tidak terlawan, bukan saja di benua Arab, bahkan juga dipotretkan dengan penuh gagah dan kuat sebagai sebuah negara unggul di dunia ini. Apakah negara Israel itu merupakan sebuah negara yang benar-benar kuat, ataupun sebaliknya? Bahkan dalam negara Islam sekalipun tidak pernah untuk membicarakan, apatah lagi untuk mencabar negara yang didirikan pada tahun 1948. Tidak tertanding sebenarnya oleh negara-negara lain di atas dunia. Bukan saja pembangunan Israel dari segi ketenteraan, bukan saja dalam bidang telekomunikasi, bukan saja dalam bidang IT, dalam bidang pertanian, malah pengangkutan, bahkan juga dalam chip-chip komputer dan sebagainya. Israel mempunyai 135 saintis pada nisbah kedudukan 10,000 rakyatnya. Dan yang berada di dalam Israel pada saat dan ketika ini lebih kurang 1,3 juta yang berada di negara Israel. Selebihnya merupakan kelompok Yahudi yang bertebaran di seluruh dunia, yang angkanya lebih kurang dalam 10 juta. Saudara bayangkan 10 juta orang Yahudi yang hidup di atas dunia pada saat dan ketika ini mampu memerintah dunia. Sedangkan umat Islam yang berada di atas dunia pada saat dan ketika ini, jumlah kita adalah 1,8 bilion. Namun benar seperti yang dikatakan oleh hadis Rasulullah yang menggambarkan pada hari kemudiannya kelak, umat Islam, umat Nabi ini merupakan umat yang ramai, tapi mereka bagaikan buih, mereka bagaikan debu yang akan ditiup dan hancur begitu saja. Pidalan yang akan kita perkuatkan dalam perbincangan ini tak lain tak bukan merujuk kepada Al-Quran dan juga hadis. Baik, Dr. Daniel, kita mulakan bual bicara kita, kuatkah Israel? Soalan saya kepada Dr. Daniel cukup mudah. Apakah benar negara yang wujud pada tahun 1948 ini, yang merupakan salah sebuah daripada negara yang paling kejam di atas dunia, sebagai sebuah benar-benar negara yang kebal dan kuat? Betulkah Israel kuat? Nampaknya Tuan Haji seolah-olahnya dia kuat. Tanknya jenis Merkava, the latest one, daripada kelas yang terbaru. Kapal terbangnya, jika dahulu kapal terbangnya agak terkenal, keluaran Amerika, F-15, sekarang F-15I, yang juga mendapat gelaran tanda guru di langit sana. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa, pada tahun 1973 Arab mengalahkan Israel. Pada tahun 1973 gabungan Arab mengalahkan Israel. Jika Israel benar-benar kuat, ketika Israel wujud di bumi Palestin 14 Mei 1948, sehari selepas kewujudannya, pada tanggal 15 Mei 1948 berlakulah Nakbah. Nakbah dalam bahasa Arab bermaksud katastrofi, malapetaka. Mengapa digelar itu sebagai Nakbah, malapetaka? Sebab pada tarikh itu tentera Israel menyerang bumi Palestin, menyebabkan 700,000 rakyat Palestin hilang tempat tinggal, dan ratusan villages, ratusan kampung-kampung, perkampungan Palestin hancur dalam masa satu hari itu, Haji Ustaz. Kita merasakan tamatlah riwayat Palestin, tamatlah riwayat orang Islam Palestin. Kita merasakan demikian. Tapi jika dia benar-benar hebat, mengapa Palestin sampai sekarang masih hidup segar? Nakbah sudah berlalu lebih kurang 69 tahun. Tetapi orang Islam Palestin masih begah berdiri, yang bukan semakin lemah, semakin hebat. Ketika Hamas mula wujud tahun 1987, dia hanya berusaha nak dapatkan
submachine gun. Senjata bernama submachine gun yang agak standing dengan apa yang Israel ada, jenis Uzi. Masa itu 1987. Sekarang dia sudah ada peluru berpandu M75 yang boleh sampai ke Tel Aviv dan lebih dari itu. Itu menyebabkan Israel menggeletar. Jadi kuatkah Israel? Ya, kita tak menafikan dia ada kekuatan. Ya, betul, dia ada kekuatan. Tetapi kekuatannya itu bukan kekuatan mutlak. Pada tahun 1917 berlaku deklarasi Balfour. Deklarasi Balfour menyatakan Israel akan diberikan tempat tinggal, akan diberikan negara di bumi Palestin dengan bantuan British. Kemudian pada tahun 1958 berdasarkan Newsnight melaporkan British memberikan kepada Israel apa yang diistilahkan sebagai heavy water. 20 tan heavy water ini bermaksud inilah bahan-bahan yang akan menghasilkan plutonium. Dan jangan lupa, plutoniumlah yang menghasilkan bom atom yang menghancurkan Nagasaki. Diberikan kepada Israel tanpa pengetahuan Amerika pun, sebab diberikan secara haram. Maka Israel ada senjata luar biasa yang menjadi pengasas kepada lahirnya akhirnya senjata nuklear dengan bantuan British. Kemudian sekarang Amerika pula membantu. Sebelumnya British, sekarang Amerika pula membantu. Dengan apa? Wow, budget